Datuk Chong Wei mengenepikan enam calon lain iaitu Pandai Lila Rinong, Cheong Jun Hong, Govisham Tan Wee Kiong, Chen Peng Soon, Goh Lu Ying, Azizul Hasni Awang, Karul Idham Pawi dan Muhammad Al-Jufri Jamari. Manakala Muhammad Ridzuan Puzi mengatasi calon lain iaitu Muhammad Ziyad Zulkifli, Abdul Latif Romly dan Siti Noor Radiah Ismail. Kumpulan New Straits Times Berhad NS Team menyapu bersih kategori media cetak menerusi Aziman Rosdi, Muhammad Faizul Haira Mohd Kazi dan Ajitpal Singh. Juga kategori fotografi terbaik menerusi Osman Adnan. Sebenarnya untuk laporan sukan itu, bola sepak ni kita bukan hanya nak mengharapkan cerita-cerita sensasi lah. Daripada sudut wartawan, kita mahukan sukan bola sepak itu lebih berkembang lah untuk masa depan. Manakala TV3 turut tersenarai ranking 5 terbaik menerusi dua kategori iaitu laporan berita terbaik dan laporan sukan permotoran oleh wartawan Nuzatil Hidayah Zulkifli bersama jurukamera Muhammad Jufri Judin serta Aji Sarika Mazlan.